Tapi you just see Putin di mana cara nak cecah 9.6k views. Nampak? 9.6k views ya. Jiraf hari ni 38.8k views dalam 30 hari ke depan ini. 28 hari yang telah berlalu ni ya. Alright, kita tengok lagi jiraf yang lain. Nampak? Berapa itu? Likes. Likes sehingga 60 likes ke atas. 70, 80, 90 lah, 100 lebih kurang. Dan subscriber ialah dalam 28 hari ini 103 plus 103. Subscriber nampaknya tinggi. Hari ini pun tinggi. Jadi kita akan tengok keseluruhan dia lebih kurang 39k views. Nampak view. Sekian, terima kasih.